Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ajma'in. Okay. Uh, Amma uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Uh, jadi, uh, jadi just in case uh, ada yang uh, mungkin lupa siapa saya ke. Okay nama saya Wan Muhammad Salman bin Salam atau Wan Salman bin Salam. Uh, cukup panggil Salman. Uh, dan insyaAllah uh, inilah minggu ketiga uh, perkongsian saya tentang um, Uh, tentang uh, perkongsian saya untuk uh, sesi The art of writing TAOW okey dan inilah minggu ketiga jadi uh, pada recap sikit-sikit je insyaallah very fast uh, minggu pertama hari tu kita membincangkan tentang tujuan kita menulis okey uh, dan minggu kedua kita membincangkan juga macam mana daripada macam kita nak fuel up daripada Uh, motivasi uh, motivasi kita nak menulis tu kepada nak mencari idea apa untuk menulis. So uh, kebanyakan uh, tentang idea apa untuk kita menulis ni uh, apa yang saya tekankan ialah uh, tentang uh, tentang tiga proses untuk mencari idea tu, idea untuk content iaitu mudah je tiga tiga ketiga proses, tiga step, tiga langkah iaitu uh, input, proses dan output. Maknanya kalau kita nak bagi seorang sesuatu, kita kena cari dulu sesuatu tu. Maknanya kita kena ada dulu. Contohnya kalau kita nak bagi orang makan kita kena beli dulu bahan mentah. Kalau kita nak, contohnya, kalau kita nak kereta kita gerak, kita kena isi dulu minyak. Uh, so, dengan kata lain, kalau kita nak menulis, kita kena cari dulu bahan untuk apa untuk kita menulis. Contohnya, macam kita kena baca dulu. Uh, kita kena baca dulu, kita nak tengok video ke, kita cari, kita bual seorang, kita tengok video, uh, tengok video dah cakap kan, uh, kita korek uh, balik pengalaman-pengalaman lama kita uh, dan uh, berbagai-bagai lagi lah uh, input-input yang input, kita input ada. Lepas tu kita proses, kita hadamkan apa yang kita baca tu. Kita proses tu sama ada dengan cara membuat analisis, kita buat perbandingan kes atau perbandingan situasi uh, ataupun kita boleh membuat satu uh, statistik daripada data-data. Kalau contohnya uh, input itu raw data, kita proseskan menjadi satu data lain atau menjadi satu data lain Uh, buat perbandingan ke, buat t-test ke contohnya kan, siapa-siapa yang belajar sainsistik eh, t-test ke apa okay. eh, okey uh, lepas tu idea-idea uh, dah apa kita tulis and then sekarang kita tiba, idea tu kita dah ada, tapi macam mana daripada idea tu kita nak terjemah kadang-kadang um, idea kalau macam aku kalau aku macam tulis balik je idea aku ni macam mana aku nak panjangkan jadi contohnya nak 500 ke 700 sepatah perkataan kan rasa macam macam mana eh ha, jadi kat sini ini ini, inilah yang kita nak content uh, kita nak content kita nak tackle hari ini iaitu dar uh, iaitu kita nak uh, uh, tackle uh, cara-cara insyaallah konsep dari saya, saya simple je dari dari idea content ke penghasilan content yang proper tu atau penghasilan penulisan akhir tu Okey. Uh, jadi selamat Saya share screen saya eh. Okey. Okey eh? nampak apa pun eh? Okey, insya-Allah minggu ketiga dari idea content ke penghasilan content. Okey. Jadi uh, sebelum saya mulakan pada empat step ni insyaAllah uh, minggu ni simple saja, very very simple insyaAllah. Uh, but uh, nak buat tu tak sedih senang tapi idea dia mudah saja ini berdasarkan uh, apa pengalaman saya daripada saya belajar penulisan dari uh, mainly banyaknya daripada tamhidi saya tamhidi dulu belajar bahasa Inggeris uh, tamhidi asasi. Masa belajar bahasa Inggeris di asasi. Uh, dan juga berdasarkan pengalaman saya sendiri macam mana saya rasa uh, saya come about to boleh daripada idea untuk hasilkan artikel tu okey jadi mainly saya menggunakan uh, mainly apa yang saya buat biasa uh, apa yang biasa saya buat Uh, uh, especially pada permulaan awal-awal saya tak reti lagi menulis ialah saya mulakan saya menggunakan empat langkah ini langkahnya ini, eh. daripada idea dah bawa macam mana kan okey jadi selepas kita dapat ilham daripada idea uh, untuk konten macam mana kita nak hasilkan artikel tu okey jadi saya perbu saya cuba permudahkan dengan empat langkah ni langkah pertama ialah free writing langkah kedua ialah sedarankan idea dan isi langkah ketiga kita rangka penulisan tu macam mana daripada idea tu kita rangka, maknanya ada macam Rangka macam mana, agak-agak nanti isi tu akan jadi Tapi tak payah buat full artikel lagi Yang keempat, barulah kita buat full artikel tu Okey, ni macam belajar SPM balik kan Tapi uh, rasanya uh, Rasanya kemungkinan yang ramai yang ta, uh, tak perasan pasal yang step nombor satu ni, free writing ni. Ataupun mungkin semua pernah belajar, uh, tapi ni mungkin jadi boleh jadi reminder lah. Sebab biasanya free writing ni, uh, banyak yang uh, English English teacher yang banyak ajar benda ni. Sebab, uh, uh, lagi-lagi like, like, macam like, kalau yang, uh, US, uh, yang international base, dia orang banyak ajar benda ni. Especially yang step pertama ni, bagi saya penting untuk macam kita stimulate otak kita, untuk kita membiarkan otak kita ni uninhibited, menulis apa sahaja yang kita nak. Okey, okey macam mana tu? Okey, okey nanti saya akan terangkan. Okey, katakanlah kita ada satu contoh, okey. Contohnya, anda dah ada idea untuk tulis macam mana COVID-19 telah memberi makna baru terhadap tentang akses terhadap pendidikan. Okeylah, okey. okay. Lah, okay. Uh, mudahnya macam ni jelah. Katakanlah macam anda kalau ada sendiri macam kita ramai yang antara kita student ataupun mungkin kita berkenal dengan student ataupun kita pernah jadi student, jadi kita tahu macam mana bezanya bila bila covid-19 ni jadi punya ini ni jadi kan kita tak boleh duduk kampus pembelajaran tak boleh bahas uh, tak boleh uh, tak boleh ada kuliah secara fizikal tak ada semua orang kena balik rumah masing-masing eventually uh, lepas tu semua orang dah tak duduk kolej kediaman uh, dan juga uh, semua orang kena guna internet sendiri jadi kat sini kita nampak, jadi kat sini kita nampak idea dia, maknanya kita kena nampak, kita nampak dah kat, kat situ macam kita macam boleh terdetail, oh ada beza dia, memang ada perbezaan dia dan perbezaan ini sebenarnya satu benda yang kita nak tekankan sebagai satu benda yang penting sebab dulu kalau kita mungkin cakap pasal pendidikan percuma ni tentang PTPTN dihapuskan ataupun contohnya yuran uh, yuran pengajar tak ada ataupun duduk duduk kelas kira lah. lepas tu ada bantuan sara hidup ada beasiswa okey jadi boleh belajar boleh senang kan semua boleh belajar kan lepas tu macam fasiliti ada perpustakaan ada kuliah ada tutorial ada bahan Uh, pengajian tu macam contohnya buku teks percuma. percuma contohnya kita anggap percuma tu macam tu dulu tapi sekarang mungkin berbeza sebab apa? sebab fasiliti campus tak boleh digunakan dah jadi kita cuba memikirkan apa perbezaan dia dan mengapa penting kita tekankan perbezaan ini uh, okay. sebab sebab contohnya pada saya saya membincangkan kenapa penting benda ini ialah kerana bila jadi je COVID-19 Selama ni kita mengharapkan kepada fakulti tapi bila terpaksa belajar di rumah masing-masing ramai yang tak boleh. Jadi kenapa? Jadi kita cuba uh, olah uh, secara kasar dengan cara free writing iaitu free writing ni uh, uh, satu pada saya kalau pada kepahaman saya kita tulis je apa saja kita nak tentang idea yang kita dah ada tu, idea tentang konten yang kita dah ada tu. Okey, Uh, kita mungkin jangan, ok uh, sebabkan dalam exam, exam kan contohnya masa terhad jadi kita tak mungkin buat free writing ni tapi kalau contohnya kita tulis artikel tu sahaja kan uh, jadi banyaklah masa untuk free writing jadi tapi jangan spend lama sangat pada saya maksimum spend 15 minit tulis je apa kita nak, 15 minit berhenti, cuba berhenti Okay, tulis je apa kita nak Okay, contoh apa yang saya buat eh berdasarkan idea untuk boleh pasal pendidikan bercuma. makna pendidikan bercuma, bercuma selepas coronavirus Okay, ni contoh dia free writing dia ya. Boleh nampak ke? Hello? Boleh. Boleh nampak eh? Okey, uh, kalau siapa yang tak boleh nampak skrin kecil sangat saya baca eh. Okey, contoh eh free writing saya tentang idea tadi. Jika dahulu jika dahulu pendidikan percuma bermakna hapus PTPTN atau hapus jurang pengajian. Okey, ayat pun tak payah macam ini pun dah kira skema lagi ni. Tapi kalau boleh tak skema lagi pun tak apa, pendek lagi pun tak apa, short form pun tak apa. Ah, uh, like, uh, pun tak apa sebab kita nak idea je Okay, tetapi sekarang kemampuan untuk pendidikan jadi lain selepas COVID-19 sebab pelajar sudah tidak di kampus, sepatutnya yuran dikembalikan. Namun bila duduk, duduk, di rumah, banyak masalah lain. Uh, internet broadband seperti Unify tidaklah terlalu laju uh, di Malaysia. Kalau Malah ramai pula terpaksa guna mobile broadband seperti Salcom dan Maxis yang lebih perlahan. Keadaan lebih teruk lagi di luar bandar tidak semua pelajar juga punya gadget yang sesuai seperti laptop dan tablet dan hanya bergantung pada telefon uh, pintar jika ada. Pendidikan percuma pasca coronavirus bermaksud perlu perlunya ada penambahbaikan untuk infrastruktur ICT. Okey eh. Simple je kan? Nampak saya okay, simple eh. Tapi kita okey, lepas tu daripada free writing ni, kalau kita stokkan okey kat situ kita nampak dah sebenarnya ada beberapa idea yang kita boleh olah lagi lebih detail lagi dan lebih teratur bila kita strukturkan. Jadi sebab itu kita kita capai pada step kedua iaitu kita senaraikan idea dan isi. Jadi lepas kita senaraikan idea dan isi kita cuba olah lagi I, isi untuk setiap isi itu penerangan dia secara ringkas macam mana. Jadi kita buat rangka. Jadi untuk mempercepatkan cerita, saya teruskan uh, step dua dan tiga ni saya macam hampir serentakkan. By right, kalau senarai kat idea dan isi maknanya buat pendahuluan satu, satu besar, dua besar, tiga besar, penutup. Uh, ha, ni contoh dia saya buat. Okey contoh senarai kat idea dan kan, pendahuluan dia, COVID-19 telah mentafsirkan semula makna pendidikan percuma. Okey Isi pertama, yuran perlu dikembalikan kerana pelajar tidak di kampus. Isi kedua, internet fixed broadband masih perlahan di Malaysia berbanding negara lain di dalam Asiaan. Dengan kata lain, internet masih perlahan di Malaysia. Okey, yang ketiga, tidak semua ada gadget yang sesuai untuk belajar secara maya. Jadi penutupnya ialah jika pembangunan infrastruktur ICT merupakan salah satunya cara untuk memastikan pelajar boleh belajar, jadi ia mesti ditekankan. Jadi kemudian kita buat rangka untuk setiap isi ni. Okey, kita terangkan apa yang kita, kita macam cuba olah apa yang kita nak terangkan kita isi ni contohnya tentang yuran perlu dikembalikan sebab apa? Kita explain lah sikit. Ha, contohnya, fasiliti kampus dan kolej kediaman tidak digunakan dah. Jadi jadi perlulah yuran tu dikembalikan. Dan juga saya juga menerangkan berdasarkan pengalaman saya, berdasarkan pengetahuan saya, contohnya uh, MPP USIM sudah so ada usaha contohnya MPP USIM uh, untuk menjalat untuk membuat kertas kerja untuk pengembalian sebahagian yuran. Jadi sekurang-kurangnya patut dipuji. Okey. Kemudian, tapi ada tentang tadi yang saya bincang, bincangkan dalam free writing Masalah masih ada iaitu bila duduk rumah tak semua orang ada akses pada internet yang sesuai Jadi internet masih perlahan Jadi contohnya fixed broadband macam Unify uh, Dan juga time broadband uh, masih perlahan macam kalau kebandingan Rata Asia Malah tak, tak semua kawasan boleh pasang Unify Macam contoh kat Besut tak ada Unify Kalau Tengganu baru ada Unify, Kota Baru ada Unify Okey, jadi hanya bergantung pada mobile broadband seperti Cellcom dan Maxis macam saya Unify Mobile. Yang ni sebagai Unify Mobile ni harapnya mem harapnya memuaskanlah. Okey, dan benda ni jauh lagi belahan. Okey, lagi-lagi kalau kalau Wanda sekat-sekat sampai kadang-kadang tempat kadang-kadang ter exit sendiri, baru nak masuk balik payah. Okey, kalau lagi sebab kalau ada pembelajaran yang video kan, contohnya macam tele teleconference, pakai Zoom, pakai Meet, pakai pakai apa lagi Google apa Microsoft Teams, ah itulah yang kadang-kadang susah kan. Okay, dan yang ketiga, tak semua orang ada gadget yang sesuai untuk belajar banyak. Jadi apa maksud dia, apa kepentingan gadget ni contohnya untuk nak kita nak bentang powerpoint online. Kan payah kan kalau guna smartphone. Nak tak nak memang kena ada tab, kena ada ipad atau kena laptop. Laptop tu baik. But then, tak ramai yang ada laptop juga sebenarnya. Bukan tak ramai, ada ramai juga yang tak ada laptop. Okay, dan juga kalau ada yang ada laptop pun tak sesuai laptop dia tu cukup bagus. Kadang-kadang macam guna, guna office pun office yang crack, jadi kadang-kadang macam bila nak pencet PowerPoint, ada yang activate Windows, activate PowerPoint lah, apalah. Tapi tu okey lagi. Masalahnya kalau laptop tu slow, RAM dia kecil sangat. Macam ram laptop dah 4 tahun dulu, 5 tahun dulu kan. Uh, so susahlah kan. Uh, jadi, jadi uh, secara kesimpulannya, kita nampak semua masalah ini ialah merupakan satu masalah dari segi infrastruktur ICT. Dan juga disebabkan infrastruktur ICT je yang membolehkan pelajar ni boleh belajar, jadi pembangunan infrastruktur ini merupakan satu yang perlu ditekankan. Okey, kemudian kita dah dapatkan satu struktur yang macam proper begini. Okey. Jadi itu tulis artikel. Okey, jadi artikel dia ialah pada link ni. Okey, jadi saya akan share screen artikel ni, saya akan baca roughly sikit, saya akan scroll roughly sikit je artikel saya di FMT ni. Okey, saya stop share. Saya akan uh, sharekan satu tab lain pula. Okey ni. Alright. Okey ni. Okey nampak tak artikel dekat ke FMT, FMT News? Assalamualaikum. Nampak nampak. Nampak, nampak eh? Okey aku kat RT perikan percuma pada zaman coronavirus. Taklah viral 75 je pun Uh, eh ejah tapi 69, ah uh, 75 cuma share taklah banyak sangat tapi ada lah baca <laughs> ada lah orang baca kan okey alright okey okay. jadi uh, bila betul dekat media ni dia kena macam main politik sikit lah. okey uh, untuk ni saya cuma mengajar prinsip saja saya tak ajar lagi teknikal macam mana nak gunakan bahasa dan perkataan yang macam arab tapi saya nak ceritakan prinsip dulu macam mana kita nak come about pada content-content tu dan macam mana perulisan kita boleh terhasil kalau kita strukturkan dengan elok. Okay dan ada masalah dengan artikel ni sebenarnya, sebenarnya ada problem sikit tapi tak apa, uh, saya akan terangkan apa masalah dia. Okay, ni contoh dia eh. Pernikahan percuma maupun milik pada zaman itu adalah dikaitkan dengan uh, pelajar atau keluarga pelajar mampu menanggung yuran macam saya ceritakan. Tapi uh, pandemik COVID-19 telah mengubah erti pendidikan percuma atau pendidikan yang affordable. Okay. Okay. Jadi murid dan pelajar tidak boleh bersemuka dengan guru besar mereka. Mereka uh, tak boleh guna fasiliti seperti perpustakaan, makmal, bengkel dan akses internet di premis pusat pendidikan, contohnya di uni kan. Okey, jadi keadaan ini memberikan mahasiswa kembali berbaloi kah yuran yang perlu dibayar, yuran dibayar pada pihak universiti. Jadi saya teruskan, satu tindakan yang pujilah ada MPP di Universiti Tempatan sudah pun mula menggerakkan usaha menjadikan kertas cadangan bagi memastikan pemulangan sebahagian yuran. Okey. Namun, masalah paling besar bukanlah semata-mata berjuran tetapi hakikatnya pada kemampuan pelajar untuk menyambung pengajian di rumah masing-masing. Okey, ya yeah. kita perlu bincang tentang akses terhadap ICT. Okey. Okey, contohnya ya. Saya saya bentangkan sikit fakta, yang ni perlu macam fact check, yang ni perlu mencari sikitlah. Saya memang Google sikitlah. Fixed broadband di Malaysia agak memuaskan saja secara average iaitu 67 maps. Ini Unify eh contohnya Unify, Time Broadband. Okey. Di belakang Singapore dan Thailand. Singapore tu tak apalah kan kita nak compare dengan Singapore tapi belakang Thailand kot. Macam like come on, belakang Thailand kan. Macam kita punya GDP lagi tinggi dari Thailand. GDP per capita pun lagi tinggi dari Thailand. Median income pun lagi tinggi dari Thailand. Tapi somehow kita punya internet speed masih lagi slow dari Thailand. Okey. Dan juga dan juga satu lagi namun tidak semua kawasan di Malaysia menikmati kelajuan internet yang sama. Okey. Jadi kawasan luar bandar tak punya peluang pun untuk ini at time. Jadi mobile broadband uh, jadi terpaksa pakai mobile broadband macam Celcom access apa sebagainya itu. Okey, tapi tu pun lagi slow 20.49. 20 dan kalau kat luar bandar 10 sebab 10 pun alhamdulillah sangat-sangat dah. Macam kalau kat rumah saya ni sekarang ni saya pakai 5 Mbps je. Contohlah. Okey. Jadi pula jadi ah yang ni saya lupa nak letak dalam rangka okey ah uh, okey contohnya saya, tapi saya tambah sikit contohnya ada juga yang terpaksa buat pilihan yang sukar jadi sama ada nak kuota tinggi uh, speed rendah ataupun kuota rendah speed tinggi tapi online nak belajar online tak boleh macam tu sebab kalau nak pakai kalau macam slow sangat tak boleh nak belajar video tapi kalau kuota rendah sangat tak boleh nak belajar video juga sebab macam tak lama-lama kuota data habis dah eh tak boleh dah eh tiba-tiba tu kan okey Okay. Jadi uh, lagi antara uh, ni pula pasal uh, ni kan tak semua pelajar punya laptop yang cukup baik untuk perisian seperti Zoom dan Microsoft Teams uh, dan juga tak ramai punya app uh, iPad dan tablet Android yang bagus dan telefon pintar yang muaskan untuk multitasking multitasking ni penting macam nak tukar dari powerpoint, tukar pada gambar uh, kalau macam dulu, kalau macam kita pakai komputer dekat fakulti, komputer dekat kampus Ah, uh, dia orang, kita boleh lah tukar-tukar tekan senang je lah. Ni macam kita nakkan komputer kita sendiri, komputer kita pun macam like kesian kan ke sangat kan. Okay. Lepas tu malah dia melaporkan dia punya kelas online, Ah, uh, ni macam cerita-cerita anekdot ni untuk menarik minat lah. Uh, terkeluar, kain terputus, baru kemudian masuk baru boleh masuk kelas balik. Tapi dalam masa beberapa minit tinggal tu, banyak ada perangan yang uh, tertinggal. Okay. Jadi ini macam penutup saya agak panjang sikit, tak perlu pun panjang sebenarnya. Tapi saya biasa ada tabiat untuk tulis uh, penutup ni panjang. Uh, sebab uh, ada sebab dia kenapa jadi nanti saya cerita okey eh, ni pula penutup jadi penutup yang paling penting ialah kat sini je norma baharu pendidikan percuma ialah keserataan ICT uh, dalam capaian ICT apatah lagi jika ICT sahaja yang membolehkan mereka menyambung pengajian pada saat-saat yang sukar ini okey jadi itu okey ah uh, ini yang point saya nak cakap okey alright uh, jadi um, begitu jadi saya akan stop share ni, saya akan kembali balik pada meeting. Okey. Jadi okey. Okay, uh, okey, saya pergi share balik PowerPoint. Saya nak tunjuk PowerPoint step-step uh, tadi. Alright. Okey. Walaupun uh, walaupun ini cara yang uh, yang saya cadangkan, tapi kadang-kadang tak semestinya kena ikut cara ni. Okay, honestly, artikel tadi saya tak ikut pun step ni. Saya terus free writing, terus sampai tulis artikel, terus. Tak ada pun macam free writing, senaraikan dulu, rangka dulu, tak artikel. Apa yang saya buat tadi ialah saya treat anda semua. Saya pergi, saya, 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 saya macam, saya uh, buat macam saya reverse balik. Saya reverse balik, kalau konon saya buat free writing, kalau kodon saya tulis uh, rangka, kalau kodon jadi artikel tu. Okay, tapi sebenarnya in all uh, in all honesty, apa, honestly sebenarnya walaupun saya kata saya terus free writing dan saya terus tulis artikel tu, hakikatnya dalam otak saya ini yang berlaku. Mula-mula saya free writing dalam otak saya. Lepas tu saya cuba structurekan idea dan isi tu dalam otak saya. Saya try rangka dalam otak saya. Kemudian saya tulis apa yang saya rasa appropriate. That's why ada uh, setengah perenggan tu macam tak proper sangat kalau ikut artikel kalau ikut cara-cara -cara kita tulis esei dalam dalam uh, dalam SPM ataupun esei-esei untuk pengajian am um, STP kan contohnya macam dia tak taklah sesuai taklah macam ikut format yang proper, proper sangat uh, okey dan juga sebab itulah pendahuluan saya tu sampai 2 3 4 perenggan macam berlainan sebab dia macam agak berterabur jadi apa yang saya nak kata pros and cons okey pros menggunakan step 1 3, 4 ini ialah dia memastikan anda semua struks, anda semua tak macam especially untuk beginner lah uh, pros dia ialah a uh, uh, pros dia ialah menggunakan step by step ini anda dapat menstimulate diri anda uh, untuk macam cari uh, macam mana apa sebenarnya isi-isi untuk content-content uh, ni apa hujah-hujah yang saya nak kemukakan Okay nak stimulate nak cari kan. Jadi free writing ni sebenarnya uh, menstimulate kita macam mana kita, uh, menstimulate otak kita untuk sambil-sambil tulis sambil-sambil tu kita fikir. Sambil-sambil type sambil-sambil tu kita fikir macam mana. Kemudian uh, of course uh, bila kita senaraikan idea dan isi dan kita buat rangka uh, kita punya pemerengganan, kita punya cara-cara kita buat perenggan tu, paragrafi kita tu dia akan lagi proper, dia akan lagi teratur, hujah kita bila kita tulis last-last dia akan jadi lagi readable, lagi macam nampak orang ni berstruktur dan orang ni nak menceritakan sesuatu dan dia tengah menceritakan dengan cara yang sangat proper. Okey, itu kelebihan dia. Kekurangan kon sebagai cara ini ialah bagi bagi orang yang beginner mahupun bagi bagi orang yang pro, cara ini kalau buat salah satu dia lambat lagi, lambat, lambat, agak lambat, agak lambat. But then untuk beginner, kalau katakanlah tak biasa dengan tulis terus siap Okay jadi apa yang boleh buat ialah Better buat better ambil masa Dan hasil dia proper Daripada Kita Nak buat cepat tapi hasil dia Tunggal langgang Okay Alright dan juga of course kalau katakanlah kita apa kelebihan kalau kita macam tulis Siap terus Okay Kelebihan dia, dia lagi lajulah, ah, itulah kelebihan dia Okay kelemahan dia even untuk orang pro pun kelemahan dia Untuk orang pro dan especially untuk orang begini, kelebihan dia macam saya cakap tadi, eh, kekurangan dia kekurangan macam buat macam tulis artikel siap terus uh, tanpa ikut step-step satu, dua, tiga, empat ni, kelemahan dia ialah dia akan menyebabkan um, tulisan kita jadi macam tukang langgang, idea kita nampak tak berstruktur uh, lepas tu uh, mungkin akan nampak uh, repetition pada idea sedangkan kita boleh tuliskan dalam satu perenggan dan buatkan idea dan hujah tu jadi lebih sharp, lagi tajam. Okay. Itu contohnya satu kelemahan pada artikel saya tadi. Malah uh, ada editor di Malaysia Insight yang uh, baca artikel saya, saya tu dia kata sebenarnya boleh pendekkan lagi dan boleh tajamkan lagi. Okey jadi pendek kata untuk apa saya nak boleh simpulkan ialah untuk begini saya highly sarankan buat cara ini. Kalau tak biasa buat cara ini untuk pastikan struktur. Okey lama-lama bila dah biasa uh, bila dah biasa step satu, dua dan tiga ni dia akan spont dia akan macam spontaneously datang dalam kepala je. Lama-lama kita boleh terus tu, tu, uh, tulis terus siap je. Lama-lama ha, dia akan boleh jadi macam kita tulis spontaneously saja. Okey, itu kesimpulan pertama. Kesimpulan kedua ialah sebenarnya pada saya untuk banyak pengalaman saya dan banyak pengalaman orang lain yang saya baca, cara terbaik untuk menulis ialah amalkan free writing ini bila-bila saja. Contohnya bila kita ada idea, Tulis je, tulis je panjang atau pendek je tulis je. Lama-lama bila kita dah biasa tulis dan kita baca balik apa yang kita tulis, kita akan dapat kita akan dapat sense bahawa oh ni terabo, maybe aku boleh try to make slant uh, stylized sikit. Lama-lama kita akan terlatih sendiri. dan especially kalau kita contohnya kita buat free writing atau pun kita hantar kita tulis artikel ikut step 1 2 3 4 ni pun kalau kita ada editor, editor kita tu edit balik, uh, kemudian kita compare yang versi dia edit dengan versi yang kita tulis. Okey, apa perbezaan dia? Adakah dia tajam kat artikel kita? Adakah dia ringkaskan? Dia guna perkataan berbeza. Jadi kita approve dengan uh, uh, hasil editing atau suntingan dia. Okey, ini semua prinsip saja apa yang saja eh. Okey, jadi uh, take home message ialah untuk beginner highly saya sarankan guna step-step ini untuk pastikan idea anda dan penulisan anda berstruktur dan teratur. Idea anda teratur dan idea anda lebih tajam dan lagi sharp dan tak meleret dan tak tak, tak tunggal langgang, tak macam terabur. Okey. Kesimpulan kedua ialah uh, untuk menjadikan uh, step ni jadi lebih laju lain kali, amalkan free writing sentiasa. Jadi katakanlah kalau macam anda ta, uh, anda rasa ada banyak masa free, masa biasa-biasa datang jai dia, terus tulis bila-bila mana. Kat laptop, kat phone, kat buku tulis, kat nota, kat diary tulis je. Tak kisah, fiction non fiction, cerita, novel ke apa ke, cerpen ke tulis je. Okey. Okey, jadi itu itu uh, saranan daripada saya. Uh, jadi saya rasa itu saja pengkhusian daripada saya. Uh, Alhamdulillah dalam lebih kurang, uh, dah habis lah. Uh, dah habis lah uh, sharing daripada saya. Okey, jadi itu saja. InsyaAllah saya stop share. Okey, saya terus saya pulangkan kembali sesi kepada uh, pengacara, cik, pengacara majlis. Okey, moderator insyaAllah. Uh, kita open lah kejap untuk soalan Keluar soalan <laughs> Macam macam ye. Ya. eh. Uh, biasa macam uh, artikel tadi tu Berapa minit buat? Oh ok, uh, dia ada range uh, Tapi kalau tujuh ratus biasanya Lima uh, belas minit ke setengah jam Tujuh ratus? Uh, 700 ke 800 pat patah perkataan uh, lebih kurang uh, 15, 15 minit ke setengah jam 20 minit ke setengah jam lah, 20 minit ke setengah jam uh, kalau dah biasa tulis, kalau dah biasa tulis uh, <laughs> uh. sebab tu nah, kalau kita macam kita tak ada laju dia, uh, okay lah, okay. saya rasa mungkin ada yang laju lagi tapi kalau laju sangat pula nanti trouble sangat pula Uh, in fact ni pun saya sepatutnya edit dulu sebelum tapi saya rasa macam uh, Dah pendek dah ok, dah ni kot, apalah, ok So saya hantar je uh, uh, Tu lah saya kata, uh, kalau rasa macam nak tulis tu cepat Kita kena train tulis selalu, free writing tu Kadang-kadang uh, orang kata, tulislah, tulislah selalu, tulis selalu, tulis macam mana okay, jadi Kalau tanya saya, free writing, amal kena free writing Ada ilham, ilham untuk content Free writing, free writing, free writing okay, tulis, ya, tulis, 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 tulis macam contoh spend 15 minit tulis, spend 10 minit tulis. Okay. Uh, ataupun kalau tiba-tiba lah macam masa banyak, lepas tu rasa macam free writing boleh tulis free writing banyak lah. kita eh, try lah tulis setengah jam, kita tengok. Uh. kalau macam okay, maybe okay. Like kalau lain kali tak okay, kita tu, uh, next time kita ada idea lain, kita improve cara kita tulis based on uh, kita kita introspeksi introspeksi cik kita muhasabah uh, yang uh, uh, cara kita tulis sebelum ni okey. Ada lagi soalan? Ada, saya ada masa, saya ada masa. InsyaAllah. So, kiranya free writing ni macam apa yang kita terfikir lah, macam terlintas. So, kita tulis, so kita cakap balik isi macam tu lah. Hmm, ya yeah, betul. Ah, In fact, sebenarnya uh, uh, cara kita free writing ni iaitu kita tulis je, kita sentiasa tulis je apa yang kita terfikir, apa dalam fikiran kita, apa kita nak share ni. Memang ini yang uh, lecturer Bahasa Inggeris degree saya ajar. Uh, saya sekarang medik, masa saya tahun 1, tahun 2, saya ambil uh, English memang kena ambil lah. Semua orang kena ambil English kan? Okay, uh, jadi uh, cara dia ialah uh, dia suruh semua orang uh, bagi satu buku, setiap minggu kena tulis something, hantar pada dia. Lepas tu dia akan dia akan komen. pada so, ada komen idea ke, dia komen tentang macam, uh, ada orang macam tulis diary dia. Ada orang contohnya dia belajar anatomi atau fisiologi tadi, dia tulis lah anatomi, dia, fisiologi dia, dia, dia tulis, dia balik, dia tulis, nak tak dia lah kan Dia tulis je balik, dia ulang kaji balik, apa dia, dia belajar, Itu yang kat klub lecture, lecture medik dia Ataupun ada orang tulis macam pasal cerpen kan, cerpen kan, ha, dia tulis je lah dia tulis je, lepas tu lecturer saya dia komen balik Lepas tu based on komen tu dia tulis lagi ha, Jadi kat situ, melatih macam mana kita nak tulis lagi cepat uh, untuk kita skip proses satu, dua, tiga tadi tu, kita boleh terus tulis Okay, first playwriting Second, senaraikan balik idea atau isi daripada free writing. Ketiga, rangka iaitu kita olah isi-isi tu. Yang keempat, tulis artikel tu. Okey, jadi kalau kita dah biasa free writing dan free writing kita sendiri tu dah already okey, sebenarnya hakikatnya apa yang kita dah buat ialah kita dah buat dalam otak kita free writing, uh, senaraikan idea dan juga buat rangka. Kita dah buat dalam otak kita. That's why sebenarnya tulis bila kita dah biasa buat macam tu, sebenarnya proses terdua tiga tu kita buat tapi kita buat dalam otak. Jadi dia dah okey dah dalam bila dah tak hasil artikel. Jadi itu memerlukan praktis. Tapi kalau tak biasa, tapi nak tulis secara berstruktur, ha, guna, guna step yang 1 2 3 4 tu seolah-olah macam guna step tu satu-satu. Ah ha, okey. Oh, faham. Alright. Ya, okay, yeah, so yang lain ada nak open soalan ke? Ada. uh, Yeah. Ja. Uh, okay. tanya tanya dulu, tanya dulu. Oh, me. saya siapa tanya ni? Uh, tak, Syahir ke Najmi? Oh tak, saya tak tanya apa-apa. Oh tak tak tak, alright oh, alright. Ha oh. nah, Najmi. <coughs> boleh tanya? Ha oh, boleh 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 insyaAllah. Ha uh, ni saya, uh, abang saya tanya. Ha uh, so, uh, uh, um, if you don't, uh, you don't mind if I speak in, in English. Ah, because, uh, sure. because, uh, because, uh, because, uh, because, even though I'm a, uh, even, even though, saya tu orang Melayu tapi saya, I was raised to speak English, so okay. Uh, <laughs> sure, no problem. Inshallah, uh, my word is satisfactory, so I guess it's okay. I hope my English is uh, acceptable. Uh, it's, uh, it's fine. Uh, it's, fine. Uh, it's, fine. Uh, it's fine. I understand that uh, I, I have uh, the, I have friends that don't uh, can speak <laughs> English. Uh, my question is, is that, um, for the final product, at the, at the writing an article, uh, the article, the, or. Something else? Does it need to be formal? Uh, the, because uh, the, uh, what I mean is like uh, in formal language uh, uh, the because uh, the because sometimes articles require, require a quality writing. Ah, okay, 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 sure. Uh, all right. Uh, Do you mean uh, in the pre writing step or in the proper article? The, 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 final step? the, proper, the proper article, the, the final product because at uh, the free writing uh, you can do uh, you, can, you can make informal writing uh, that's, uh, that's fine but all i'm talking about is the, the, the article itself okay um, so uh, it actually depends on your motivation uh, mm -hmm. on your, your motivation or on your on your objective uh, why, uh, why, uh, why do you write uh, why are you writing okay. who do you write for who is your audience? Uh, or audience, or who is your reader? Uh, and or, or, maybe you can, uh, or maybe you want you, you want, uh, would want to ask: uh, Who are you sending this article for? I mean, uh, is it to, uh, to an editor? Is it uh, for peer review, uh, like for in uh, academic setting, or is it just for your uh, pleasure? or is it just for uh, Facebook sharing? Okay. So, for example, uh, if there is no restriction or if there is no like uh, limitation to what you can do, so you can you can write uh, in whichever style uh, you're comfortable, comfortable with. Uh, for example, if you are comfortable with informal writing and you are just posting it to Facebook, where uh, nobody judges, or even if they judge, they will just judge as. Uh, be, they have being people, uh, and you would you would uh, you wouldn't care about uh, what they are judging, uh, why they are judging your article uh, or your writing, so it should not be a problem uh, if you want to write informally. Uh, but if you are tackling a, a serious issue and you you want to be taken seriously, so it is a good idea to write at least semi formal, at least semi formal, so that you can uh, you can. Uh, you can attract some of the idea, uh, some of the audience who are not uh, attracted to very formal writing, at, but at the same time, you are able to, uh, you are able to uh, tell people to take you seriously uh, for your idea. Okay, so that, that depends on your intention. Uh, okay, while you're writing, uh, while you're writing that uh, article or writing, uh, but of course, uh, in academic. Uh, it's even better if you have uh, another editor. Sometimes uh, you may all, you may even have to pay them. Uh, you may even have to pay them uh, to edit your article back. Uh, but uh, this uh, about editing. Uh, I'm not uh, actually the best person to uh, talk about uh, editing. Uh, which uh, which is uh, which way the best which way is the best? Uh, but uh, uh, at the point of writing the proper article itself, uh, it depends. Uh, it depends. Uh, uh, for me, it depends on your intention. Whether you want, uh, whether you just want uh, want to write it for leisure, or you want to be taken seriously, or you are attracting uh, a group uh, of uh, reader who would only write, who would only read uh, as, uh, uh, based on certain style of writing. I hope that answers your question in general at least, Okay, okay thank you thank you very much okay but the, uh, thank you for answering my question okay oh by the way the, uh, I, uh, i'm his older brother okay yeah. <laughs> no problem i'm not that big yet still struggling still struggling yeah. Still struggling but still writing, what's <laughs> <in> a while. <laughs> okay. okay, nak tanya, uh, Simon tak pernah kena ni, uh, writer's block? Writer's block? Uh, oh, writer's block? Uh, uh, writer's block, haha uh, <laughs> writer's block eh. Tak tahu macam mana nak define writer's block kalau blog tu ex in maknanya tiba-tiba tak ada idea atau oh, tiba-tiba macam ada idea tapi tersangkut tak tahu macam mana nak olah idea tu oh, of course pernah a uh, uh, macam mana maksud idea tu tadi kan? ah jadi ah. satu kan? satu definisi um, tak tahu apa nak tulis satu lagi um, ada idea tapi tak tahu nak olah okey a uh, dia biasanya okey problem ni okey yang tetap pertama tak tahu nak tulis apa ni biasanya terjadi biasanya terjadi biasanya saya sedar kalau saya memang target contohnya seminggu sekali tak tulis oh dua hari sekali tak tulis ha, itu memang akan jadi something itu memang akan jadi biasanya okey yang kedua pula contohnya macam dah ada idea tapi tak tahu nak olah macam mana kan okey jadi uh, pada saya uh, solusi saya ada solusi untuk kedua-dua ni okey uh, untuk solusi pertama tak tahu nak tulis idea apa jadi a uh, dia sebenarnya sebab tu sebenarnya saya setuju bila dia katakan writing ni ialah an art walaupun awak tak tulis fiction walaupun just tulis macam non fiction dia sebenarnya memang satu art contohnya nak dapat idea tu sendiri pun satu art nak terjemahkan idea pada satu penulisan proper pun satu art dan juga biasanya apa orang uh, akan uh, akan nasihatkan bila-bila dalam art kan contohnya saya ingat Yuna lah <laughs> Yuna dengan lagu Yuna Yuna katalah dia sebab dia single so writer Uh, jadi apa yang dia sarankan contohnya bila macam mana nak jadikan ada idea tu. Macam mana nak ada idea tu eh? Jadi apa dia sarankan ialah kalau contohnya tiba-tiba dalam kepala kita macam kita terdengar satu irama. Okey, tulis irama tu, tulis kita punya tok, uh, irama tu dalam kertas. Okey, contohnya pada saja kan. Okey, katakanlah kalau saya perhatikan sesuatu yang menarik. Contohnya macam saya perhatikan uh, contohnya kehidupan ibu tunggal, uh, tua di kampung eh uh, naik basikal hari-hari hantar kuih dari warung ke warung. Jadi uh, saya tiba-tiba rasa sedih kesian. Jadi bila saya rasa benda tu bermakna dan perlu diceritakan, saya tulis. Saya tulis somewhere. Contohnya macam kalau cara uh, tradisional, eh uh, betulislah atas kertas, bawa je buku ke mana-mana, letak dalam poket. Ataupun uh, kalau cara yang moden sikit, apa saya ada ialah saya install Google Keep. Uh, saya install Google Keep. Uh, okay, Google Keep ni uh, sebenarnya notepad je tapi kelebihan Google Keep ni kalau kata kelas sekarang saya guna uh, saya guna uh, boleh cari kat Android, uh, apa boleh cari kat boleh uh, boleh taip uh, keep.google.com ataupun uh, dekat Play Store atau dekat um, sama dekat Play Store ataupun apa tu yang untuk Apple tu App, App Store App Store ah ha, App Store sama dekat App Store atau Play, uh, Play Store untuk Android App Store untuk Apple Uh, ataupun dekat browser pun keep.google.com benda tu memang ada. Jadi semudahnya kenapa? Sebab contohnya kalau saya daripada Apple saya tukar phone lain. Jadi benda tu sentiasa ada dia synchronize. Jadi kat situ saya tulis je lah. Bila saya rasa macam ada idea saya tulis je macam tulis tulis point-point apa saya rasa macam menarik sini. Jadi uh, jadi sebenarnya even kalau dalam Google Keep saya ni saya ada lebih kurang dalam 10 ke 11 idea yang saya tak tulis lagi. Ah, ha. Jadi saya respect dah kalau saya kata saya nak tulis Saya macam fikir tiba-tiba aku nak tulis tapi tak tahu nak tulis apa Okay jadi saya boleh correct balik yang daripada otak-otak lama saya tu Saya boleh tulis balik Okay yang second ialah contohnya ada idea Tapi tak tahu nak olah macam mana kan Macam mana nak uh, go beyond daripada yang sikit-sikit tu So apa saya buat ialah yang tu memang memerlukan training free writing Uh, kita bila kita fikir je kita try tulis sepanjang mana kita boleh ni free writing bukan je free writing untuk menghasilkan artikel proper ni free writing untuk yang hobi-hobi tu ah uh, okey okey free writing as hobi-hobi perlu diamalkan supaya kita terbiasa menulis uh, terbiasa menstimulat idea kita uh, terbiasa menstimulat otak kita untuk ada idea dan untuk boleh mengolah idea tapi uh, kalau nak tulis artikel proper kalau kita tak biasa, gunakan step 1, 2, 3, 4 tu iaitu step 1, pre-writing, step 2, senaraikan isi, step 3, rangka step 4, tulis artikel tu. Uh, jadi saya harap menjawab sedikit sebanyak soalan tu. Oh, ah, okay. Okay, okay. Um, ada, ada ada, ada, tak saya catat sikit kan? So, terima kasih Salman. Ya, yes, saya. Ya. Yeah. Terima kasih. Oh, terima kasih. Alright, oh, sama-sama. Okay, uh, saya ada jumpa satu soalan ni dekat chat. Uh, boleh saya baca soalan ya? Ah, boleh sila sini. Okey, ada killer tips tak? Okey, Siti Dayana. Okey, salam perkenalan saudara panelis. Maaf saya juga baru melompat di sini. No problem. Uh, Siti Dayana kalau tak sempat uh saya harap uh, boleh tengok balik lah recording atau uh, nanti uh, PowerPoint ni saya bagi dalam pdf okay, Ada killer tips bagaimana kita nak portal akhbar atau portal lain juga untuk terima penulisan kita Mungkin juga ada do's and don'ts ketika menghantar atau menulis Contoh seperti kita tidak boleh menyentuh perkara sensitif tapi sensitif yang bagaimana Okay Hmm Sebenar. okay ah uh, lah portal, eh. portal dah akhbar eh okay. especially portal lah akhbar saya tak pernah lagi uh, hantar dan akhbar bercetak uh, uh, publish artikel saya somehow saya tak sampai lagi level tuah ada kawan saya pernah berita harian pernah publish kan atau uh, lah. but anyway who cares about uh, print media sekarang kan <laughs> semua orang go for uh, semua orang go for uh, portel eh Okay, but anyway uh, oh. kembali so. pada soalan macam mana kita nak uh, ada ada killer tips tak okey the thing is okey the thing is uh, antara killer tips killer tips eh antara killer tips tak semestinya menjadi tapi ni terpulang pada ni bergantung pada pengalaman pengalaman kita macam mana kita boleh tackle benda ni okey antara tips dia ialah yang pertama kita kena bersedia ke bersedia sorry kita kena fikirkan Uh, tajuk atau handy, tajuk lah. Ah, paling best yang paling menarik sekali sebab okey, portal ni okey, macam mana kita nak bahas, macam mana kita tackle isu macam portal ni nak terima atau tak terima kan. Kita fikir portal ni edit kita ni dia orang nak buat apa? Dia orang apa? Sebab kadang-kadang dia tajuk je, eh tekan cuba tekanlah kan? jadi kat situ pun kita dah ada satu merit dah kalau kita pandai buat tajuk that's why kebanyak, banyak artikel saya boleh katakan 30 ke 40% persen artikel tajuk saya hantar pro edit boleh tajuk sama ada nak edit ke orang buat edisisi contohnya saya pernah buat satu artikel. Ah buat aurat wanita siapa yang pandang. Okey, daripada pakaian ke aurat. Oh, okey, ambil nak kau. Kan? Okey, point kat sini ialah nak kata tajuk kat tu bermain keperanan. Okey, satu lagi ialah uh, kejelasan idea kita, kekuatan hujah kita. Kalau hujah kita ni kita rasa, kalau kita percaya hujah kita ni cukup kuat dan dia membawa satu pandangan baru, uh, dia cukup kuat. Jadi aa uh, jadian cukup meyakinkan untuk editor tu jadi editor tu sendiri akan dapat rasa yakin untuk memberikan orang lain baca supaya orang lain pun rasa macam ter, ter, uh, terjual uh, bukan terjual maknanya kata lain dia orang rasa terpujuk untuk uh, percaya terhadap hujah-hujah yang kita dapat bagi tu jadi kat sini hujah yang baik perlu datang daripada ilham konten yang baik uh, sebab itu saya pentingkan uh, tentang uh, uh, macam mana kita nak hasilkan hujah yang baik of course macam saya cerita minggu lepas kita perlu ada uh, proses input yang baik. Kita perlu ada pembacaan yang luas, kita perlu ada tengok video yang berkaitan uh, uh, bidang penulisan kita yang sesuai. Kalau macam kita nak tulis uh, cerpen, kita kena baca cerpen-cerpen berkualiti, sastra-sastra yang berkualiti. Boleh baca sastra indie, tapi appreciate the story. Bukan bahasa semata-mata. Uh, appreciate the story. Story itu yang kita pentingkan. Okay, jalan cerita. Uh, contohnya kalau kita binat sastrawan uh, sastra negara macam saya, Uh, saya sedang baca satu karya Syano Ahmad uh, apa nama dia tu? Yang tanah padi tu. Terlupa pula. Novel Syano Ahmad yang tanah padi tu. Ranjau sepanjang jalan. Okey baru teringat. Okey ranjau sepanjang jalan. Alright. Okey tu contoh-contohnya. Jadi kita perlu perlu pembacaan berkualiti. Pembacaan kualiti memboleh membahaskan hujah berkualiti. Jadi hujah berkualiti pun akan menarik editor untuk menerbitkan dan satu lagi ialah kita perlu strukturkan penulisan kita supaya dia proper contohnya kalau macam satu isi tu biar dua perenggan yang, yang tajam dan jangan meleret-leret dan kalau boleh kalau dah buat isi tu ke atas jangan pergi ulang balik kat bawah macam salah olah macam kita tak reti nak tulis macam mana ha, jadi that's why Uh, saranan saya kalau beginner, kalau kita tak biasa, kita go step by step kita uh, kita senaraikan isi kita dan kita rangka baru kita tulis supaya kita dapat struktur. Tapi kalau biasa, no problem. Kalau kita tulis tu terus dapat struktur, insyaAllah no problem. Okay. Tentang sensitivity, ini terpulang pada portal tu sendiri. Kalau portal tu portal yang macam agak konservatif, of course kita kena tahulah macam uh, apa yang okay dan apa yang tak okay untuk tulis. Okay. Jadi, uh, uh, macam tapi point is kat sini, macam mana kita tahu apa yang sensitif bagi dia orang dan apa yang diterima bagi dia orang? Okay, kadang setengah portal ni lagi sensitif lagi disuka sebab apa? Lagi sensitif lagi lah macam clickbait. Ha. Okay, jadi tu pulang. Kalau anda macam nak go pada sensitif dan anda tak kisah dan anda rasa macam benda tu bagus, uh, dia sensitif tapi dia penting untuk diceritakan, why not? Ceritalah. Tapi katakanlah dia sensitif tapi anda rasa itu hanya untuk clickbait dan dia tak menepati prinsip anda. Jadi baik anda baik uh, anda jangan uh, uh, jangan ketengahkan tu kalau rasa tak, tak selesa. But then, Uh, even then, satu cara kita nak tahu sama ada isi-isi uh, kita ni uh, terlalu sensitif atau boleh diterima untuk portal Kita tengok uh, ruang Kolum, ruangan kolom-kolom orang, ruangan kolomis atau ruangan pendapat orang, kita baca, kita try baca, kita tengok, macam mana contoh dia. Sebab itu ialah contoh, itulah gold, itulah satu golden uh, harta karun sebenarnya kat situ. Sebab kita sebenarnya macam reference. Okey, kita tengok macam mana contoh-contoh artikel yang pernah diterima untuk diterbitkan. Jadi kita tengok, okey, itu pernah ada aras kita. Uh, macam mana? jadi itu salah satu cara lah macam mana kita nak tahu sama ada sensitif atau tak sensitif sebab yang penting kita tahu portal tu ialah contoh kalau itu NGO punya dan NGO Muslim konservatif punya ha, jadi kita maybe tak nak setuh sangat pasal benda yang terlalu, uh, terlalu uh, tu ke kita mungkin tak nak guna perkataan yang macam lucah ke apa kan uh, even then kalau by principle kalau kita ni menggunakan perkataan melucah untuk saja-saja nak sesasi macam melanggar prinsip sendiri what's the point of writing kan Okay, Uh, jadi uh, saya rasa saya harap menjawab tentang sensitivity tu salah satu cara kita nak pastikan uh, on point atau macam uh, terlebih atau terkurang kita tengok pada penulisan-penulisan pendapat-pendapat yang telah pun diterbitkan pada portal tu kita try analyze macam mana dan kita make judgement dari situ saya harap menjawab eh uh, jap, bagi saya seminit dua kalau ada soalan boleh taip saya nak uh, pergi dapur sekejap, sekejap je ya. Okay. Uh, alright. Uh, okay. Uh, boleh saya tahu uh, menjawab tak ya? Saya harap menjawab ya. Eh? Okay. InsyaAllah ada apa-apa soalan lagi ke? Atau ada apa-apa nak sharing ke? betul itu ada soalan dekat cek satu lagi. Okay. Uh, tadi coach ada mention kalau sel kena selalu tulis dan tulis panjang-panjang untuk kita biasakan diri. Maknanya ni uh, macam mana uh, nak rajinkan uh, macam mana nak rajinkan diri buat free writing rajinkan diri eh okey tips paling mudah okey dia datang daripada dua okey sama ada dari segi motivasi ataupun dari segi teknik dan cara kita menulis okey dari saya, tapi saya suka tekankan motivasi dulu that's why uh, pada yang first week lagi Uh, saya pernah tekankan Saya tekankan walaupun dia simple tapi saya spend hampir satu jam, setengah jam ke sejam jugalah Untuk bercerita tentang kenapa kita nak menulis Jadi dekat situ kalau kita tahu dah contohnya kita nak menulis untuk me Menceritakan pengalaman sendiri dan mengata dan sharing pengalaman kita dan kita rasa benda tu bermakna dan kita rasa gembira bila share pengalaman Ataupun kita nak memperjuangkan nasib-nasib golongan yang marginal atau golongan-golongan yang tertindas Jadi kita rasa macam ini salah satu perjuangan aku. Jadi suara mereka perlu didengari ataupun kita rasa macam tentang bila kita bercerita, kita membuat cerpen, uh, jadi kita dapat rasakan satu kepuasan bila kita menghasilkan satu seni kan. Okey. Jadi kat situ boleh jadi publisasi ataupun contohnya kita menulis untuk mesej dakwah. Kita nak membawa orang kepada kebaikan, kita nak membawa orang kepada mengenali Islam yang sebenar. Kita uh, contohnya kita nak memaham, uh, memahamkan orang tentang konsep dakwah dan tarbiyah. Uh, jadi um, kat situ pun satu motivasi. Jadi, itu dah boleh merajinkan kita. Tapi itu dari segi virtue lah. Okay, tapi dari segi cara pula, uh, trik dia, uh, Okay. Okay Syahir, <laughs> okay, terima kasih. Uh, Bagus lah, terasa puas tu. Okay. Jadi contoh uh, dari segi trik pula, uh, tips and trik, uh, cara kita nak jadi uh, macam rasa nak rajinkan diri tulis lah. Kan? Yalah, biasanya kita rajin buat kalau benda tu senang. Okay senang atau terpaksa? Okey, terpaksa ni saya tak tahu kenapa awak terpaksa. Okey, contohnya kalau kau orang target nak um, tulis buku dan deadline dia dalam 2 bulan lagi. Ha, so tu korang rasa terpaksa cuak kan. So macam like, oh kena buat, kena buat kan. Okay. Uh, ataupun macam ada orang arahkan tulis artikel untuk buat asset sahaja. Uh, itu satu motivasi, satu rasa terpaksa. Ataupun kadang-kadang kita rasa rajin sebab dia senang, dia effortless dan kita rasa macam tak susah pun. Okay. Jadi macam mana kita nak memudahkan dia ialah kalau rasa susah nak free writing atas kertas, jangan free writing atas kertas. Kita type dalam komputer. Kalau komputer susah, maybe kita boleh tulis tablet atau iPad kalau ada. But then uh, of course saya rasa ramai orang uh, ramai antara kita ada uh, ada uh, smartphone. Jadi sebab tu saya sarankan untuk memastikan idea kita tu tak hilang. Uh, ke mana-mana saja kita boleh synchronize ke mana-mana device jadi saya sarankan install Google Keep atau apa-apa je lah notepad yang boleh synchronize dari device ke device kita tulis dalam tu kita tulis dalam tu Uh, dan juga uh, walaupun saya menyarankan tulis banyak free writing panjang-panjang itu sebenarnya ialah untuk menuju pada satu tahap yang mana kita ada idea kita boleh terus tulis satu artikel tanpa kita buat step-step tadi tapi of course uh, benda tu uh, apa pace orang uh, pace orang kelajuan orang atau kemampuan orang macam learning curve untuk uh, individu berlainan adalah berlainan uh, ada orang macam cepat belajar ada orang dia lambat sikit macam saya daripada tahap saya first tulis blog saya sampai ke artikel saya first publish mengambil masa dalam kurang 7 tahun. Ah so lamalah sebenarnya. Tak ikut. jadi don't worry. Uh, kalau kita uh, kalau rasa kita rasa nak tulis artikel proper dan kita rasa tak mahir, free writing panjang. Jadi kita ikut steps tadi. Tapi kalau kita nak rajinkan diri free writing, free writing pendek-pendek uh, uh, dulu. Target dulu. Contohnya uh, hari uh, minggu ni atau sebulan ni aku nak okey bulan ni aku nak free writing tiga kali seminggu ataupun dua kali seminggu oh sekali seminggu okey tak apa okey contoh kan sekali seminggu okey jadi untuk bulan ni aku nak free writing contohnya 30 patah perkataan je dulu ataupun 50 patah perkataan je Okey, insyaAllah 30 ke 50 tu tak panjang sangat kan sebab kalau contoh kita tulis uh, post kat Facebook pun adalah dalam 30 ke 40 kan ada tak? 20 ke 30 lah uh, So that depends pada kebiasaan kita free writing Okay, salah satu indikator untuk katakan kita boleh biasa free writing kita berapa banyak Kita tengok, banyak uh, panjang mana kita boleh tulis kat Facebook Ataupun Twitter uh, Berapa patah perkataan yang biasa kita tulis Sebab biasanya kat Facebook dan kat Twitter tu Kita tulis secara spontaneously Dan tulis secara spontaneously lah ialah free writing Sebenarnya post kat social media tu ialah free writing juga tapi somehow biasanya orang free writing dekat social media ni dia orang macam tak bertarget. Dia orang tak tahu kenapa dia nak tulis. Dia orang just rasa nak tulis je. Tapi dia orang tak analyse macam uh, perbandingan tulisan yang ni dengan tulisan sebelum dia. Atau kalau dia orang analyse pun dia orang analyse berapa likes dia lah. Ataupun dia orang analyse berapa orang komen dia lah tulisan dia. Sebab dia tak analyse kualiti tulisan dia. Tapi bila kita ni nak menulis untuk bertarget untuk menghasilkan tulisan kualiti, better kita analyse kualiti. But point is macam mana kita nak rajinkan, saya simpulkan balik ialah first kita cari motivasi macam mana kita nak bagi rasa puas jadi supaya kita rajin tu motivasi tu virtue tu ada yang second ialah kita kalau kita ada cara untuk membuatkan kita terpaksa merilis kita cari cara tu contohnya deadline ke ada orang suruh tulis artikel ke ada orang suruh ada orang suruh tulis ke but then ni susah lah nak cari untuk sebab kenapa terpaksa tapi uh, salah satu cara untuk nak memudahkan lagi ialah kita membuatkan penulisan tu jadi mudah kita tulis di medium yang kita mudah contohnya tulis kat phone ke, tablet ke, laptop ke uh, okay. dan juga kita go slow, kita target target yang jarang-jarang dulu seminggu sekali ke, seminggu dua kali ke Okey, saya sarankan minimum seminggu sekali lah, jangan dua minggu sekali takut macam terlalu kurang sangat pula kan Okey, jadi saya sarankan macam tu Aa, dan juga bila kita tak biasa tulis panjang 50 ke 60 tulis dulu 20 ke 30 okey kita nak tahu macam mana free writing kita ni kita capable sepanjang mana kita tengok kat Facebook biasa kita tulis sepanjang mana kat Twitter kita biasa tulis sepanjang mana or even kat post Instagram kita tulis sepanjang mana jadi daripada situ kita tahu kita capable tulis sepanjang mana actually dari segi free writing aa kat situ pun uh, dapat jadi satu indicator panjang mana from there we go about targeting sepanjang mana kita nak tulis lepas tu. Ah, saya harap membantu eh. Ah, saya ada satu soalan. Ah, okay, Okey, sila-sila Ashtar. Ha, ah, ah, ha, uh, terima kasih Syakirah. Eh. Harap membantu ah, Syakirah. Kan, ya, ah, tadi kan ada macam rangka-rangka macam ni kita nak menulis kan? Okey, so contoh eh. <laughs> Okey ha, gerak kerja ha, tak tahu lah apa panggil kan ah, benda free writing lepas tu isi rangka tu kan yeah. kan masa free writing kita ada macam tulis macam tulis isi-isi yang tak seberapa panjang kan jadi macam mana macam contoh bila kita nak rangka tu kita nak susun balik bagi macam penulisan kita tu nanti idea tu uh, penulisan tu uh, isi tu dia macam berentak dan menarik Oh, oh okey. Ha. Fuh, Fuh, oh, soalan ni memang susah. Saya pun tak tahu nak jawab macam mana soalan ni. Tapi saya cuba berdasarkan apa pengalaman saya sikit-sikit lah. Okay. Sebenarnya uh, jawapan pendek dia, it comes with practice. But then, there comes a question. Practice yang macam mana kan? Macam uh, latihan yang macam mana? Inilah memerlukan latihan, buat latihan yang macam mana? Okay. Uh, sebenarnya jawapan panjang sikit dah dia memerlukan latihan dan pengalaman dan juga input-input uh, terhadap yang eh, baik. Ashtar ada minggu lepas kan? Ada. Okay nice. Okay kalau ada minggu lepas, okay. That's why saya menekankan ke, uh, kepentingan proses-proses pencarian konten yang baik berdasarkan uh, tiga step yang lepas tu. Itu input, proses, output. Especially kat input tu. Okay. Pada pendapat saya, kita kebiasaannya menulis berdasarkan cara-cara orang lepas menulis. Macam mana kita, jadi pada saya sendirilah Biasanya cara saya menulis ialah Saya mimik cara orang lain tulis ha, Saya mimik cara orang lain tulis Contohnya kalau orang tu tulis cara dia ideolog kan Sangat macam berideologi, buat apa. Jadi saya try lah tulis macam tu Oh saya rasa dah okey, macam okay lah Okey jadi uh, salah satu cara yang mudah untuk memastikan untuk kita nak dapatkan macam mana kita nak pastikan dia berentakan dan sesuai dan ada macam kesinambungan daripada satu isi ke satu isi. Mungkin tu kot masuk Ashta kan? Uh, macam nampaklah macam dia ada flow yang baik, tak ada lah nampak terabur dan nampak satu penulisan yang proper. Uh, to be honest, saya pun masih berusaha ke arah tu. Tapi sedikit tips yang saya rasa antara tips yang kita boleh pelajari ialah kita kena biasakan diri kita dengan membaca bahan-bahan uh, yang berkualiti. Biasanya pembacaan bahan-bahan berkualiti ni, contohnya artikel yang baik, artikel yang bukan sekadar untuk menarik uh, perhatian murahan, contohnya artikel-artikel yang berisi tentang perjuangan, uh, ataupun cerpen-cerpen yang ditulis oleh orang yang orang yang uh, dikenali sebagai uh, penulis plot atau jalan cerita yang baik. Dia orang ni dia orang tahu macam mana nak buat satu perkembangan drama, perkembangan konflik-konflik uh, yang menarik ataupun perkembangan-perkembangan dari satu isi ke satu isi, perenggan-perenggan isi yang baik. Jadi kita tengok cara dia nak tulis. Cara paling mudah ialah kita try tulis dengan cara yang sama. Okay, kita try mimik cara dia orang tulis. Kita try mimik cara dia orang tulis. Okey, disebabkan itu dalam buku uh, latihan karangan kan, contohnya buku latihan penulisan SPM Okay, dia banyak tulis contoh karangan. Sebab apa? Sebab dia nak perkenalkan cara, cara kita macam mana cara kesinambungan air yang baik. Jadi uh, jawapan yang pendek ialah dia memerlukan latihan dan pengalaman. Jawapan yang panjang sikit ialah latihan dan pengalaman tu ialah bergantung uh, bergantung pada bahan pembacaan kita. Jadi kita kena kenal pasti bahan bacaan kualiti. Kemudian kita kena pasti cara uh, penulisan dia. Kemudian kita cuba tiru rentak-rentak penulisan dia. Kita tiru semangat penulisan dia. Malah, kalau rasa menarik sikit, kita tulis, kita ambil artikel dia, kita tulis balik artikel dia tu, uh, eh, tulis balik essay dia tu, dengan cara yang sama tapi guna perkataan yang berlainan. Okay. Jadi, uh, pada saya sendiri, uh, saya boleh sarankan beberapa orang dengan macam rentak-rentak penulisan yang bagus. Okay. Jadi, uh, antaranya ialah um, uh, penulisan yang pernah hadir okey Hafiz Baharum. Uh, dia ni seorang wartawan. Okay, saya type dah dalam chat. Hafiz Baharung. Dulu dia kolumnis uh, uh, The Malaysian Insider. Dia wartawan. Uh, dia punya idea banyak pada uh, objectivity dan dia ni realist. Uh, dia bukan idealist, dia realist. Uh, tapi idea tu make sense, hujah dia make sense, flow of idea dia tu ada mungkin ada idea yang kontroversi lah contohnya macam, dia menyokong LGBT or what not tapi point is ialah tentang flow idea dia, rentak tulisan dia dan cara penulisan dia sebab masa kadang-kadang dia dah habis uh, dia tak tulis satu kolom dia pun dia hantar untuk ruangan pendapat pun tak pernah artikel dia tak diterima sentiasa dia terima. Okay antara orang lain yang baik ialah menulis ialah um, Zul Fikri Zameh ataupun ZF Zameh boleh cari kat Facebook dia eh uh, add dekat Facebook ke, follow dia ke ni antara orang yang baik uh, letak letak penulisan dia uh, pada saya ataupun contohnya siapa lagi um, Anas uh, Alam Faizli uh, ni ok that depends lah okay. uh, ataupun even saya bagi Anwar Ibrahim okay, bahasa dia sangat baik um, Tun Mahathir Muhammad Tun M saya tak sure but Flo okey tapi idea dia tak semestinya saya setuju. Uh, siapa lagi perempuan eh? Nurul Izzah. Oh kerana politik ramai sangat kan? Nurul Izzah. Ustaz Hasrizal. Ni contohnya. Okay. Uh, siapa lagi eh? Yang non, yang non Malay ada tak non Malay? Hmm. Non Malay. Siapa eh non Malay? non muslim dia bagi contoh agak inklusif sikit kan ya, apa lagi eh hmm, tapi banyak aja sebenarnya kotor-kotor yang kita boleh try tiru cara dia orang dan dia orang ni banyak kali menulis kita tengok cara struktur penulisan dia orang kadang-kadang salah satu cara penulisan yang baiklah kalau kita tengok dia punya pidato dia kalau pidato dia tu kita boleh yakin dan kalau kita, uh, biasanya pidato tu, kalau kita tulis balik pidato dia tu Uh, maknanya sebenarnya itu pun cara yang baik juga kita nak tengok uh, uh, satu benda tu uh, flow smooth ke tak. Okey, salah satu kita nak tell sama ada kita perisian kita tu smooth ke tak macam dia tu berentak okey ke tak. Kita cuba baca out loud. Adakah kalau kita baca out loud dia make sense? Dia rasa proper kita membaca benda tu out loud pada orang lain. Ah uh, itu pendapat saya, itu perkongsian daripada saya. Ah okey, ada Ah, Amir Mustafa Rich Malaysia, Rich Malaysia Poor Malaysia nah. uh, saya pun ada, saya pun ada beli buku ni saya tak baca lagi tapi saya pernah baca buku dia uh, yang bersama Zulfikri Zameh uh, apa tu? Sekolah Bukan Penjara Sekolah Bukan Penjara rasanya uh, okay. Oh uh, Shakira. Uh, Syakirah, uh, by the way uh, Hafiz Baharum tu bukan adik-adik Azman Baharum, dia orang lain uh, bukan adik-adik okay. Uh, Hafiz Baharum, okay, bukan adik-adik Okay, uh, tapi boleh try lah uh, cari dia. Uh, dia maybe banyak uh, pasal, uh, uh, banyak je uh, tu tapi banyak je idea-idea dia pasal politik, pasal national building, pasal ekonomi, pasal polisi, pasal politik, uh, kita boleh tengok macam idea dia, cara dia tulis tu. Uh, very, bahasa dia very acceptable, tak complicated, tapi sangat teratur. Sangat boleh follow idea dia. Ha, itulah. Jadi, uh, itu antara carangan-carangan saya lah. Saya harap membantu sedikit sebanyak. Sama-sama. Zamir tu yang fizik dah? Eh bukan, uh, tu Zamir Mujidin. Oh, although Zamir Mujidin pun boleh, okey. Haa, ah, ni saya, okay, saya, tadi ada suggest dua orang lagi. Saya, tak ingat lah, idea di sana nama dia. Saya try, saya, saya google balik Zamir. Haa, ah, okey betul. Okay. Zamir Mujidin, yang, ni, yang ni fizik. Oh lain ah, ni. Ha Zammi ni. Cekgu. Cikgu. Eh The Famous, tak sure The Famous ke tak. Uh, saya tak tengok pula Twitter kat, kat Twitter, tak kata dia tak putar tak perasaan. Uh, ah ada orang lagi yang fizik uh, tapi dia tulis pasal isu yang tu pun proper. Boleh tengok kat post Facebook dia. Uh, macam kalau uh, Zammi Muhyiddin ni yang fizik ni uh, kat Twitter dia kita boleh tengok macam follow dia. Uh, macam ah uh, Sabtu kalau um Musodik. Musabik. Uh, ni kat Facebook dia eh. Walaupun dia tak ada lah famous sangat tapi dia tulis buku. Dia famous lah, famous dari saya. Musadik. Uh, Mama Musadik bin Jaafar. Sekejap eh, uh. tu dah sanya. Eh kenapa buka Instagram dia? Nak copy nama je. Alamak. Uh, sekejap eh, sekejap eh. Eh salah orang. Uh, sekejap betul dah kot. Ah uh, betul, betul betul betul. Alright. Okay. Uh, alright. Begitu. Itulah antara antara nama-nama yang saya boleh cadangkan untuk kita try tengok cara dia orang tulis, lepas tu kita try mimik cara-cara dia orang tulis. Aa, sebab kebanyakan diorang ni, bahasa diorang tak terlalu macam jargon sangat, tak terlalu macam tak ada lah macam Wahab Faisal kan, macam khalas. Khalas apa lagi? Saya belajar syarat sikit boleh tahu khalas tu okay done, okay apa, uh, apa finish ya, tamat. Okay, macam mana apa? ah itulah dia, okay. Bawa uh, <laughs> uh, uh, kalau jargon sangat ni. Even sebenarnya Anwar Ibrahim pun agak jargon sedikit tapi sebenarnya dia guna perkataan tu on point. Kenapa dia guna perkataan tu? Sebab perkataan itu yang terbaik untuk menerangkan point dia. Dan perkataan dia bagi saya tak susah sangat kalau kita biasa baca uh, yang social science uh, punya essay ataupun orang yang memang already dalam social science sebab memang uh, tak silap saya Anwar ni dia dia, dia linguistik ke, berkenaan bahasa Melayu ke, sains politik ke, social science ke, ekonomi Bahasa Melayu kan? Tak Padan pasti. lah rasanya Oh, ah, okay. dia uh, itulah dia presiden PBM. Ah, presiden presiden apa? PPM. PBM kan? Eh? PBM. PBM. Persatuan Besar Melayu. Uh -huh. Ah. Okay. Uh, uh. UM? Ah, okey. Ah, UM. UM. alright, uh, right. Ah, sense lah. Okey. Macam memang nampak pun cara pidato dia, perkataan-perkataan dia pun ah, memang itulah memang masa dia tu macam apa lebih, lebih zaman dia oh lebih, -lebih zaman dia uh, orang oh, tak semestinya kena setuju dengan pendapat politik dia uh, point is ialah cara dia tu penggunaan bahasa dia uh, penggunaan flow flow dia tu okey itu saja eh oh okey saya nampak macam Amir Mustafa dengan Syahi Azlan macam ada problem sikit dengan line uh, ah Azlan ada juga seterang ni tadi tak masuk-masuk lah. Ah, uh, problem masalah lain sikit lah ah uh, Shahid link FB ke uh, dekat uh, most orang ni yang saya cakap ni ada dekat FB most orang yang saya cakap ni ada dekat FB kalau tak FB dekat Twitter lah tapi kalau kat Twitter ni nak nampak dia orang tulis panjang tengok thread lah kalau ada thread ah uh, tengok thread lah tapi uh, paling selesa nak baca, tengok baca yang tulis panjang dia orang ni kat Facebook lah ah uh, rasanya macam tu dan kebanyakan dia orang tak private tapi Hafiz Baharum ni dia banyak share-share payah -share, nak cari artikel dia kena google artikel dia Hafiz Baharum ni ah uh, google artikel dia baru proper, kalau macam take Facebook dia banyak share-share memes je Macam saya banyak share memes je <laughs> Okay Okay Okay, alright